Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Sahabat-sahabat, saya ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan pada tahun ini. Semoga Allah Ta'ala berikan kebaikan kepada kita sepanjang bulan ini. Ditambahkan amalan kita, ditambahkan pahala kita, dihapuskan dosa-dosa kita. Sahabat-sahabat, bagusnya pihak Negeri Perlis, Jabatan Mufti Negeri Perlis telah keluarkan satu garis panduan uh, solat sunat tarawih Negeri Perlis. Yang kita tahu, solat sunat tarawih, kita sama-sama uh, melaksanakannya pada malam bulan puasa Atau malam Ramadhan Antara yang diberikan ialah Pertama, solat sunat tarawih boleh dilaksanakan sebanyak 8 rakaat Atau 20 rakaat Tertakluk kepada keputusan jawatan kuasa syariah masjid Cumanya, kalau orang kata kalau siapa nak buat sebelah Buatlah macam Nabi, panjang Tapi di dalam konteks sekarang ni Yang buat 20 pun tak panjang Kerana suasana pula berbeza. Orang zaman dulu tak kerja ikut waktu pejabat. Bulan puasa mereka hanya ibadah. Kemudian mungkin mereka pergi bekerja. Kemudian mereka tak terikat. Zaman sekarang kalau buat dengan bacaan yang panjang sama ada 10 ataupun sama ada 11 ataupun 20 sampai buku 3 pagi ataupun 4 pagi tentu tinggalnya tak ramai dan orang yang berkemampuan mengikutnya pula tak tak ramai maka diringankanlah untuk masjid-masjid solat berdasarkan jumlah rakaat yang dapat ditanggung oleh jamaah jika jamaah itu lebih baik sebelas dengan mana dia mendengar bacaan Al-Quran lebih banyak sudahnya juga katalah semayang pukul 9 sudah pukul 10.30 setengah dan satu yang lain pula 20. Tentulah bila rakaat banyak, bacaan Quran jadi kurang balik. Sudah pukul setengah juga. Nak pergi sampai pukul 11, tak ada siapa tunggu. Maka masjid boleh pilih lah apa yang sesuai untuk jemaah Sebab itu di Perlis ini, kita tak menghalang untuk orang buat 20. Cuma kita rasa dalam rekod yang buat 20 ni, sehingga negeri-negeri yang kalau korang pada 20 tak sah pun, cerah lah ha? main tang sebelah itu menang juga mazhab sebelah itu lebih baiklah kita buat sebelas kalau lah dalam keadaan demikian buat sebelas dengan kita memanjangkan bacaan kerana jamaah tu memang dah tak boleh memang dia akan tunggulah kalau sebelah tu bagi habis jaranglah dengar lapan dah belah dia tunggu sebelas tapi kalau kita buat dua puluh sebelah dia ada belah dah kalau sebelas sudah sepuluh setengah Dua puluh pun sudah sepuluh setengah Geng sebelas hak semayang dua puluh tu Akan sudah sembilan setengah Tapi kalau semua tahu semua sudah sepuluh setengah Bawa habis sebelas Masjid akan habis pukul sepuluh setengah Pun begitu Tidak ada halangan Itu andaian kita Kalau masjid tu dia kata tak Kami dua puluh pun tahan Sampai pukul dua belah pun okey Tok Imam bacalah Sepanjang panjangnya kami nak dengar, buatlah. Di Perlis ni tidak ada larangan hal itu. Orang kata di Perlis tak benarkan buat apa? 20 tidak benar. Cuma nya macam itulah. Perjuangan nak buat 20 tu pasal kita tengok akhirnya semangat berjuang tu hebat. Tapi lah kali tinggal 7 orang. Tu pun tukang hat nak padam lampu. Satgi, apa pun buatlah apa yang memudahkan umat untuk hal ini. Ini menarik sahabat-sahabat sebab di negeri Perlis dulu duduk bincang berapa rakaat-rakaat. Daripada saya kecil lagi memang di negeri Perlis ada yang buat 8 dan ada juga yang buat 20 rakaat dan hari ini kita tengok di dalam garis panduan uh, solat terawih di negeri Perlis telah menunjukkan hal berkenaan. Keterbukaan untuk melakukan 8 rakaat ataupun 20 rakaat. Kedua-duanya ada dalil di sisi Ahlus Sunnah wal Jamaah bahkan di negeri 9 dia orang buat 10 rakaat Campur lagi tiga jadi tiga belas rakaat. Jadi, uh, daripada sudut dalil, ada tak dalil dalam hal ni? Ya, ada dalil. Jadi, jangan duduk peninglah di dalam bab ini. Nak buat lapan pun boleh ataupun buat dua puluh boleh. Keni dekat surau ataupun dekat masjid negeri Perlis saja. Kalau awak tak berada di negeri Perlis, tak menjadi masalah. Ataupun awak duduk rumah nak solat dengan ahli keluarga anda sendiri saja, nak buat berapa bilangan pun tidak menjadi masalah. Dalam hadis Nabi SAW, antara yang menyebutkan ialah Salatul lain Masna Masna. Solat malam itu dua rakaat, dua rakaat. Nak buat dua rakaat saja pun boleh, nak buat empat rakaat pun boleh. Adakah dikira tarawih? Menurut sebahagian pendapat para ulama, ia juga dikira sebagai tarawih tapi kalau duduk kat masjid duduk kat surau ikutlah seperti mana yang dilakukan oleh imam kerana terdapat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut innahu man qama ma'al imam hatta yanṣarif kutiba qiyamul lailah siapa yang salat bersama dengan imam sehingga imam beredar maka akan ditulis pahala baginya qiyam pada sepanjang malam hadis ini adalah hadis riwayat imam at-tirmizi jadi kalau imam buat 8 kita salat 8 kalau imam buat 20 kita buat 20 kalau imam buat 10 sepuluh pun kita buat sepuluh. Yang kedua, tidak mengadakan bacaan khusus secara beramai-ramai di antara solat sunat tarawih dengan suara yang kuat seperti selawat dan takbir. Yang ketiga, tidak mengadakan bacaan doa khusus secara beramai-ramai antara setiap empat rakaat solat sunat tarawih. Kerana di dalam solat sunat tarawih ataupun dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi SAW itu adalah panduan utama. Di dalam hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim disebutkan mana amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa yang melakukan sesuatu perbuatan perkara di dalam ibadah yang tidak berasal daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ia akan ditolak. Ia bukan membawa maksud apa yang dilakukan di negeri-negeri lain bercanggah dengan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh jadi dari negeri-negeri yang menggunakan pendekatan yang berbeza mereka menggunakan pendapat dan juga pandangan yang juga menepati kaedah agama dengan sudut dan juga dalil-dalil yang berbeza. Yang seterusnya disebut disunahkan membaca subhanal malikil quddus sebanyak tiga kali selepas selesai solat witir dan meninggikan suara pada bacaan yang ketiga dan ini adalah perbuatan yang bertepatan dengan sunnah bagi Nabi SAW yang saya tengok dekat kebanyakan tempat melakukan hal berkenaan. Ia adalah perkara yang bagus dan ia patut diteruskan. Seterusnya, tidak mengkhususkan bacaan kunud solat witir hanya pada 15 malam terakhir Ramadan. Ini menarik kerana ada di sebahagian negeri mereka melaksanakan kunud pada solat witir pada selepas 15 Ramadan. Dan kita tak menafikan hal ini, ia memang telah disebutkan dan menjadi pendapat yang terpilih di dalam madhab al-Syafi'i rahmahullah. Namun begitu, boleh jadi di negeri Perlis mengikuti pendapat yang berbeza dari madhab-madhab yang berbeza yang menyatakan tiada keperluan berkenaan dan tiada perkhususan berkenaan. Kalau nak buat, boleh buat daripada awal Ramadan pun boleh, tak ada masalah. Nak buat hujung-hujung pun boleh, tak ada masalah. Tetapi tidaklah mengkhususkan dengan maksud daripada awal tak buat, sampai 15, sampai ke hujung baru dia nak buat dan konsisten setiap hari yang itulah yang dianggap sebagai mengkhususkan kemudian disebut solat witir boleh dilaksanakan sebanyak 3 rakaat sama ada dengan satu salam ataupun dua salam seterusnya garis panduan ini tertakluk kepada garis panduan pengurusan masjid dan surau negeri perlis jadi Orang negeri lain tak payah trigger sangat. Dia dekat negeri Perlis saja. Cuma kalau kita tak pergi kat masjid, tak pergi kat surau, nak buat solat terawih dekat rumah, bolehlah kalau nak ikut garis panduan solat sunat terawih di negeri Perlis ni ataupun nak ikut panduan yang mana yang ada. Seterusnya, semua pegawai masjid, para imam jemputan, jantan kuasa karya serta jemaah masjid dan surau hendaklah mematuhi garis panduan ini. Saya yakin dan percaya di negeri-negeri yang lain pun mereka mempunyai garis panduan masing-masing dan tersendiri kita hormati hal berkenaan dan pastikan bila kita solat di masjid berkenaan kita ikut imam di tempat berkenaan. Kalau imam buat sepuluh kita buat sepuluh, imam buat lapan kita buat lapan, imam buat dua puluh kita buat dua puluh. Buku ini inilah Islam yang semestinya difahami Ta'rifun Ta Am Bidinil Islam Tulisan daripada Syekh Ali Al-Tantawi Perima Anugerah King Faisal 1990 Buku yang bagus untuk mempertingkatkan kefahaman kita Terhadap Islam yang sebenar-benarnya Daripada sudut akidah, moral akhlak Dan juga daripada sudut fahaman asas Sebagai seorang Muslim Buku yang telah disusun dengan cukup teliti Oleh seorang ulama' yang terkemuka Syekh Ali Al-Tantawi yang menjadi panduan kepada seluruh umat Islam di dalam memahami asas-asas sumber di dalam agamanya. Harga buku ini ialah RM46.30. Nak dapat harga istimewa, ada WhatsApp saya sekarang. Saya akan berikan harga yang istimewa. WhatsApp saya sekarang. Mari sama-sama kita memandaikan umat dengan ilmu.